record on this video. Okay. Right. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Sebelum kita mula, ini adalah webinar yang pertama yang kalau anda register anda kelas WR, anda adalah group for September. Jadi sebelum tu anda ada webinar asas dengan saya lah dua kali untuk hari ni untuk kita belajar apa tu CPO, trading of futures and other things, some basic features dengan apa nama pengenalan technical analysis sedikit. Kemudian esok kita akan belajar tentang platform trading platform dengan order type. Okey, lepas tu anda akan ada webinar dengan Cikgu Wafi lagi lah sebelum pergi kelas. Then masa kelas 3 hari sekali dengan live trade. After that ada kemungkinan tak silap ada webinar lagi dengan Cikgu Wafi dan of course dengan group support dia lah. Okey, nama saya Ahmad Farizul ataupun lebih dikenali dengan panggilan atau nama Abah Furqan dalam industri ni. Saya merupakan remiser dekat RHB Investment Bank Berhad, UHJ Taipan branch. So kalau siapa-siapa yang dekat tu senang nak datang, nak jumpa, nak lepak, office beritahulah. Cuma saya beritahu siap-siap, saya jarang datang office, seminggu mungkin sekali atau dua kali sajalah. So kalau nak datang tu beritahu dulu. Okay. Dan siapa yang belum ada account, saya sarankan lepas daripada webinar ni PM lah. So kalau nak buka account, kalau dah ada tak apa. Alright, kita punya platform pasal sistem nanti esok kita beritahu. Kita ada, kita RHB antara yang terbaik lah sistem platform trading ni sekarang. Okay. So okay, ni antara kita nak go through today. Right. Sebelum tu nak tanya, antara empat orang ni, Aizuddin, Arif, Aizaha dan Encik Yahuza, adakah ada pengalaman trading? Tak kira lah saham ke, forex ke, dah pernah trade CPO ke. Okay, Aizuddin pernah. Okay, Aizaha tak pernah, zero, tak ada pengalaman. Bagaimana dengan Atuk Junior? Saya tak kenal lah Atuk Junior. Okay. Oh, Atuk Tabah. Okay, okay. Tahu-tahu. Alright. Tak apa, popular mesti tahu. Siapa nama pernah CPO dengan saham? So dua is siapa seorang lagi? Cik Yahuza, macam mana? Ada ke tak? Pernah ada pengalaman tak? Assalamualaikum Cik Yahuza. Boleh tak tolong reply dekat chat box tu? Oh, nampaknya mungkin Cik Yahuza sedang buat air ke. Nantilah dia reply. Okay, tak apa. So Cik Izaha memang tak ada pengalaman eh. Kosong, zero, tak tahu langsung pasal CPO. Tapi Cik Izaha tahu tak pasal chat? Pernah beli saham syarikat je tuan. Okay, alright. No problem tuan. Apa nama, pernah tak ada pengalaman menganalisa charting, chart? Encik Yahuza ataupun Izaha. Aizuddin dengan Arif, confirm dia dah lebih Arif. Pada ada pengalaman. Yudi Mantel. Okay, Bursa Session. Aizuddin okay, Bursa Session. Good. Kan ramai orang pakai trading view. Then dia orang dah tak pakai Bursa Session. Mahal dan kurang best. TA belum. Alright, okay. So, apa yang kita nak tahu pasal futures market ni, pasaran hadapan komoditi CPO ialah kontrak niaga. Okay, sorry. FCPO ni, kejap. Mana? Ni memang. Just headphone je. Okay, alright. Okay, CPO ni stand for Futures Crude Palm Oil. Dia punya ni lah nama penuh dia. Okay, ia
adalah satu kontrak niaga hadapan minyak sawit mentah dalam ringgit Malaysia yang didagangkan di Bursa Malaysia Derivatif, memberi akan tanda aras harga global bagi harga minyak sawit mentah. Dah lama, sejak 1980, sudah lebih 30 tahun dalam bursa. So, tetapi ramai yang tak tahu, ramai yang tak diwar-warkan tentang CPO ni. Banyak orang tahu pasal saham je. Okay. Dia dah lama dia jadi titik rujukan dan dia mengikut standard kontrak yang telah ditetapkan oleh Bursa Malaysia. Alright, siapa yang tak tahu, ini adalah gambar rajah FCPO, Propam Oil itu sendiri. Okay. Dan inilah yang anda akan trade. Okay. So, analogi pasaran sedikit sebanyak, peladang, orang yang tanam sawit, dia supply, dia ada sawit, dia nak jual sawit lah. Pembuat minyak masak pula perlukan minyak sawit ni tadi untuk diproses menjadi minyak masak lah. Dia buat minyak masak ni kita panggil refinery oil. Dia ada dia punya apa? Dia punya bidang dia lah. Okay. Dia orang boleh je jumpa sama dia orang untuk buat deal dekat belakang. Tetapi kadang-kadang mereka perlu ataupun lebih banyak perlu menggunakan exchange Bursa Malaysia ni untuk go through the transaction. Sebabnya demand and supply ni lah. Dia cari-cari-cari, tiba-tiba tak cukup. Orang ni boleh supply banyak ni. Orang ni pula nak banyak ni dan sebagainya. So yang lebih-lebih yang tak sure tu dia kenalah melalui Bursa Malaysia exchange ni tadi. Okay, ini cara proses urus niaga kita sebagai pelabur satu dan pelabur dua. Okay, contoh pelabur satu nak beli, pelabur dua nak jual. Okay, dia pun buat order kepada dealing desk dia, dia call ke FBR. Dulu lah call, sekarang pakai trading system online. Key in je, order tu masuk, dia match dekat Bursa Malaysia. Macam tu je dia punya konsep. Okay, lepas tu, okay, apa dia kelebihan pasaran hadapan yang kita nak tahu sangat? Apa yang menarik sangat pasal futures market ni? Okay. Yang menarik dia fokus kepada satu produk. Kalau kita fokus kepada palm oil lah. Okay, dia tak banyak produk. Kalau even commodities pun a few produk lah. You can choose a few. Kalau yang foreign pun kadang-kadang orang trade CPO, orang trade juga soya oil. So at least 2-3 je. Mungkin nak trade crude oil juga. So mungkin 3 produk je. Berbanding dengan saham, dekat usaha saham kita ada lebih daripada 1000 counter. Jangan salahkan saya kata macam saya bias. Kata saham tak bagus, tak. Saya pun buat saham juga. Saya dua license, saya buat equity, saya buat futures. Tetapi macam saham, you kena lebih banyak masa untuk study saham mana yang bagus dan sebagainya. Sebab ada lebih 1000 counter. Okay, so you ada masalah nak pilih dan ada masalah conflict of interest. Eh, nak masuk yang mana satu? Nak beli saham ni kan, saham ni naik, saham B naik. Beli saham B kan, saham C naik. Nak beli saham A dengan C, nanti saham E pula naik. So, conflict of interest tu pun satu. Okay. Dan yang kedua, pasaran dua hala. Tiada masalah atau alasan market jatuh tak boleh buat duit. Okay. Dia boleh buy, dia boleh sell. Okay. Katakanlah you tak ada apa-apa, harga dah tak tinggi. Masuk-masuk je, saya baru pertama kali nak beli CPO. Nak trading dalam CPO. Dia tengok, ni harga dah tinggi ni, takkan nak beli lagi. Okay, kita sell lah. Sell terus. Nanti harga dah jatuh, kita buy balik. Tutup position tu. Okay, boleh. Sebab dia pasaran dua hala. Okay, macam saham sekarang dah boleh buat IDSS. Okay, boleh buat short selling. Tetapi short selling dia trade je. Dan ada faktor-faktor tertentu lah yang tak se-best futures market actually. Okay. So, yang ketiga, kecairan yang tinggi pada setiap masa, dia tak ada masalah volume. Macam saham kadang-kadang time active tu, oh hari ni dia lah hebat, dia lah banyak volume. Tapi rupanya one day show, kita pun dah masuk beli, tiba dah lah nak kontra, tak ada duit nak pick up. Tiba-tiba esok lusa, volume-volume yang semalam tu hilang banyak-banyak. Beli pula banyak, 100 ribu, 200 ribu. Nak jual harga berdegit dekat bawah kan, kena buang harga, kena campak harga rendah. So masalah ni tak ada dekat futures market, dekat CPO. As long as kita trade kontrak yang betul lah. Bulan yang betul adalah bulan yang ketiga. Bulan yang banyak volume lah. Bulan yang trader masuk untuk speculate, untuk buat duit. Untuk buat
duit melalui perbezaan harga futures palm oil ni. Okay. So, nomor GST, yuran tetap sama GST saham. Okay. Keuntungan bebas cukai, yes, saham pun sebenarnya bebas cukai. CPO menawarkan leverage yang tinggi di mana potensi kepulangan lebih tinggi. Okay, dia macam leverage lah. Dia margin ni macam dengan nak RM4,500 kita boleh beli satu lot FCPO. Satu lot ataupun satu lot ataupun satu kontrak. Okay, satu kontrak ni actually mewakili 25 tan CPO. 25 tan palm oil. 25 tan ni kalau kita nak beli dekat luar mahal lah. Okay. Katakanlah harga tu RM1,000 ke RM2,000. Kita kena kali 25 lah. Tetapi dengan RM5,000 ni kita boleh beli 25. That's why ada 1 point kali dengan 25. RM25 dan 1 point. Okay, so bila kita rugi pun kita akan rugi banyak. Tapi kita untung pun kita boleh untung banyak lah. Dia macam pisau dua mata. Okay, kita gunakan dengan yang betul, kita dapatlah hasilnya. Tapi kalau kita salah guna, dia boleh tertikam diri sendiri. Okay, sebab tu ilmu sangat penting dalam futures market. Okay. Dan yang terakhir sekali, yang paling penting bagi saya, macam futures market, you ada index, ada FKLI, ada few produk yang lain. Tapi dia tak patuh syariah. Even FKLI kita index, dia tak patuh syariah. So yang patuh syariah dekat local market adalah FCPO. Okay, yang telah disahkan, confirm oleh Majlis Penasihat Syariah Sukarnoharjaya Security sebagai produk yang pelaburan yang mematuhi syariah. Okay, boleh rujuk website ni, boleh ambil link ni. Nanti saya akan bagi jugalah slide ni juga. Saya akan bagi rakaman video juga. Dan rujuk buku surat 84 sehingga 88. Dia ada dia punya penilah. Okay. So, kita ada produk lain untuk foreign futures. Okay. Okay. Tak apa, kita skip dulu yang ni. Okay, produk lain pasaran hadapan, okay, yang lokal ni, yang ada Bursa Malaysia ni adalah CPO je patuh syariah. FGAD emas. Emas dia tak patuh syariah dia sebab yang ni dia tak ada physical delivery. Dia cash settle. Okay, volume pun kurang. Lepas tu, emas ni juga one of ribawi item. So, of course, tak boleh lah. FKLI pula, index tu, komponen yang 30 tu, memang the few terdiri daripada saham yang tak patuh syariah. So tak boleh lah. TIN ni produk dah okay in term of commodity yang bagus, tapi dia tak ada physical delivery macam CPO. Dia cash settle juga. So tak patuh syariah lah juga. Okay, berbanding dengan produk pasaran hadapan yang lain antara mangsa international, kita dekat New York, dekat Chicago, okay, berjentai exchange dekat Chicago Board of Trade, kita ada few yang biasa orang trade juga. Soya, bean oil, crude oil, copper, natural gas, corn, okay, platinum. Yang ni syariah. Walaupun dia tak ada badan macam Suruhanjaya Sekuriti Malaysia tadi tu yang mengatakan dia syariah. Okay, tapi kita menggunakan asas yang sama yang ada pada CPO ni tadi. Apa yang membolehkan dia jadi syariah? Itu yang kita ambil boleh pakai. Sebagai contoh, produk-produk ni semua halal. Dia bukan produk komoditi yang haram. Ada je produk komoditi lean hog, pork belly lah. Dah terang-terang haram lah. Itu memang tak boleh lah. Lepas tu dia bukan gold and silver. Dia bukan ribawi item. So tak ada masalah juga. Dan dia ada physical delivery. Bukan cash settle. Macam crude oil. Macam ada few produk. Kadang-kadang dia ada mini tau. Mini crude oil. Dia bukan crude oil je. Crude oil yang ni standard. Dia physical delivery. Mini crude oil tak standard. Dia tak ada physical delivery. Dia under cash settlement. So bila under cash settlement ni, dia jadi tak ada syariah juga. So yang syariah tu dia mesti wajib ada physical delivery. Bukanlah kita nak ambil physical, nak ambil soya ke, nak beli soya, minyak soya ke apa ke. Tapi konsep dia mesti kena macam tu. Kita nak ambil perbezaan mata tadi untuk buat profit je. Tapi asasnya tu still barang tu mesti ada physical delivery. Okay. Berbalik. Okay, kalau kita nak trade produk-produk antarabangsa ni juga, boleh. Dekat RHB pun ada. Pakai Global Jet Trader, pakai CQG, pakai ASGTS boleh. RHB dia ada 3 platform. Esok kita akan cerita panjang pasal platform lah. Tu tak, kita tak akan sentuh dulu.
Macam kat bawah ni kita cakap asas komoditi yang halal dan ada delivery seperti SPO lah. Margin dan spesifikasi dia of course berbeza. Kejap lagi kita akan go through margin CPO je. For soya ke crude oil ke semua, yang tu dia tak masuk. Tapi kalau let's say tuan berminat nak tahu, dekat YouTube channel saya memang ada lah. Boleh cari. Kalau tak cari, cari tak jumpa juga, tanya saya. Saya beritahu. Okay. Alright, berbalik-balik kepada faktor-faktor yang mempengaruhi harga pasaran CPO. Siapa pula left the group ni? Dah jadi 13 dah. Yalah. Okay. Permintaan ekspor CPO tu sendiri, of course, kalau demand tinggi, maknanya orang akan minta. Permintaan tinggi lah. Bila permintaan tinggi, nombor satu dengan nombor dua ni saya garapkan sekali. Dia more to demand and supply je sebenarnya. Okay. Bila harga tinggi, bila permintaan tinggi, maknanya harga akan naik. Okay. Permintaan ekspor akan meningkat. Pengeluaran dengan penawaran pula, contohnya demand tinggi, supply kurang. So harga akan naik. Demand tinggi, supply tinggi, lebih kurang sama aja. Tapi kalau kata supply kurang, tapi supply tinggi, demand pula kurang, harga akan jatuh. Okey, dia based on supply and demand saja tu. Dan pengeluaran dan penawaran dia juga takluk pada production dia. Kalau production tiba-tiba banyak kacau dari segi banjir ke faktor cuaca pun efek juga. Okay. Yang ketiga, harga minyak mentah dunia ataupun kita cakap crude oil. Crude oil ni kenapa? Apa kena-kena crude oil dengan harga CPO ni? Okay. Pada masa crude oil menjunam 2-3 tahun yang lepas ke paras-paras bahaya $30 setok, faktor ni dia tak relevan. Sebab apa? Crude oil tu sendiri murah. Kalau sekarang crude oil dah naik about tu $70 per barrel, lebih kurang, 60 lebih sekarang, ataupun sebelum harga crude oil jatuh ke $100-$120 per barrel USD, dia relevan, dia sangat relevan. Sebab CPO boleh digunakan sebagai biodiesel product. Okay, dia disuntik dalam diesel, dia lebih murah lah minyak ni. Tak payahlah orang nak beli crude oil yang mahal ni. So demand for biodiesel ni meningkat. Bila demand for biodiesel ni meningkat, of course harga CPO pun akan naik. Okay, kalau minyak tu sendiri dah murah, crude oil ni sendiri dah murah, tak payahlah biodiesel. Demand turun lah. Orang terus beli minyak crude oil je lah, minyak mentah je lah. Okay, faham ya? Okay, yang keempat adalah harga minyak soya dunia. Kenapa soya ada kena-kena dengan minyak soya ada kena-kena dengan CPO? Sebab dia adalah barangan pengganti. Okay, barang pengganti meaning whichever it is, dia mesti tend to follow each other. Okay, sebab minyak soya pun buat minyak masak juga. So, kalau lah kata harga minyak masak terlalu, minyak soya terlalu mahal, orang akan beli CPO. So bila orang beli CPO, demand untuk CPO tinggi. So bila demand untuk CPO tinggi, harga CPO pun akan naik. So dia follow pula minyak soya tadi yang dah naik. Oh. Okay, kalau kata kita cakap CPO yang mahal, orang akan beli soya. Sebab soya murah. So akan create demand untuk soya. Dan harga soya pun akan naik kepada paras yang sama, paras CPO. Sebab tu dia biasanya akan bergerak terhaluan. Okay, kalau soya naik, biasanya CPO naik lah. Kalau soya turun, CPO pun akan turun lah. Macam tu lah. Okay, antara faktor yang kelima adalah faktor cuaca. Faktor cuaca, bila cuaca panas, akan efek production, akan efek buah, yield dia dan sebagainya. Kalau banjir pun akan efek. So faktor-faktor cuaca yang besar yang selalu kena ada, La Nina ke El Nino ke apa, ini efek lah. Bila efek production, of course akan efek harga lah, based on demand and supply balik tadi lah. Okay. Yang keenam, faktor nilai currency ringgit Malaysia. Okay. Kalau ringgit kita jatuh, maknanya banyak lagi demand yang boleh
dibuat terhadap sawit sebab negara-negara luar boleh membeli dengan harga yang lebih murah sebab ringgit Malaysia murah. Jatuh kalau ringgit naik, dia demand dia akan kurang sikit lah. Demand kurang maknanya harga akan jatuh lah. Pasal ringgit kita mahal, dia orang kena bayar lebih. So tak nak lah. Dia nak cari yang murah, standard lah kan. Okay, boleh faham setakat ni? Okay, itu antara faktor-faktor yang boleh harga pasaran SPO. Okay, ni kita dah go through diri. Dah. Okay, ringkasan spesifikasi untuk CPO. Satu point ataupun kita cakap satu tick ataupun satu mata bersamaan dengan RM25. Okay, kontrak dia expired pada setiap 12 tengah hari pada 15 hari bulan. 15 hari bulan setiap bulan lah. Tapi doesn't matter, on that day itself you masih boleh trade, you trade lah. Bulan baru ni pada 16 hari bulan. Okay, kalau cuti tiba-tiba 16 hari bulan tu, sambung 18 hari bulan ataupun 17 hari bulan, the next available working day lah. Okay, cara nak tengok kontrak, nak pilih kontrak, jap lagi kita go through. Okay, sesi pagi, CPO ada dua sesi. Sesi pagi 10.30 pagi sampai 12.30 hari, 2 jam. Sesi petang 2.30 sampai 6 petang, 3 jam setengah. Okay, so total dalam 5 jam setengah lah untuk trading CPO ni setiap hari. Okay, hari ni buka lah. Nak tengok spesifikasi penuh, boleh tengok dekat link ni. Dia ada benda-benda yang tak berapa relevan dengan traders yang macam kita. Contohnya orang yang nak beli sawit, dia nak tengok berapa persen buah tu kena tak rosak dan sebagainya lah. Kalau nak go through semua tu juga, boleh tengok lah nanti. Okay, boleh pergi kat link tu. Okay, keperluan margin. Ni margin yang kita cakap tadi. Margin ni contohnya macam boleh, nanti kalau dah dapat tu nanti, kalau tak boleh klik pun boleh copy dan paste dekat browser, web browser, tak ada masalah, dia akan bawa terus. Okay, keperluan margin ni dia macam apa eh, macam modal lah, modal kita, equity kita yang kita nak guna. Okay, tetapi ini margin yang margin ni ditetapkan oleh Bursa Malaysia dan dianya berubah dari masa ke semasa. Setakat 20 November 2017, margin masih RM4,500 untuk satu lot. Day trade margin RM2,250, 50% daripada full margin. Okay, day trade margin mesti close position on the same day. Kalau kata anda dah memang kurang daripada RM4,500, tak boleh overnight, dah tahu. Ataupun memang buy in RM3,000 ke RM3,500 ke RM2,500. Pastikan apa position yang anda buka on that day, tutup lah. Jangan bawa overnight. Okay, overnight risiko dia lebih besar. Tiba-tiba gap 20 point, 30 point, lagi teruk nanti margin kita. Sebab tu tidak dibenarkan. Kalau you buat juga, meaning you dah langgar day trade margin. You dituduh sebagai abuse of day trade margin facilities. So tak apa orang kata, tak wajar lah. Okay, kita dah tahu kita punya tanggungjawab, kita kena tutup lah position tu. Kalau terbawa dan kalau sengaja 2-3 kali pun sama je, maknanya anda dituduh sebagai abuse of day trade facilities lah. Kemungkinan margin day trade anda ditarik balik dan setiap satu lot untuk anda nak beli walaupun day trade, anda kena pakai full margin lah, RM4,500. Okay, margin cost sekiranya jumlah account kurang dari maintenance margin. Maintenance margin tadi RM4,500 untuk overnight margin, day trade RM2,250 lah. So kalau turun ni, kurang dia bawah daripada margin, daripada ni maintenance margin ni tadi, daripada yang telah ditetap ni. So itu dia panggil margin call lah. Sama ada you nak top up straight away ataupun later on you nak tutup position. Kalau you tutup position dan you punya balance kurang juga daripada day trade margin, you tak boleh trade lah. Okay, kena top up juga baru boleh trade balik. Okay, sebab itu modal permulaan sekurang-kurangnya, sebaik-baiknya RM10,000 untuk tambah-tambah untuk orang yang baru. Okay,
Contoh sistem margin, pelabur A dia mulakan pelaburan dengan 4,500, ngam-ngam margin dia. Cukup-cukup je lah dia bank in. Tak lebih, tak kurang. Okay, dia beli satu kontrak CPO Februari pada harga 2,700. Rasanya macam ada slide saya yang lagi baru. Tapi ni lama punya ni, tak apalah. Dan sebelumlah, okay, rembuka 340 contoh. Esok hari CPO naik 2750 dari harga belian. Kita beli 2700, naik 2750. So 50 tick lah, 50 mata lah beza. So 50 ni kali RM25, sebab satu point tadi RM25 kali dengan satu lot lah. Lot dengan fees, dapat lah RM1210. So baki account yang RM4,500 tadi jadi lah RM1210. So lagi besar lah kita punya account. Okay, nak withdraw profit pun boleh. Okay, contoh yang dua, kita beli harga yang sama tapi dia turun. RM2,700 turun kepada RM2,680. Mungkin dia turun lebih lagi, tapi kita letak set kita punya cut loss kepada 20 point saja. Maknanya 2,680 dia tutup position. Dia close, dia cut loss. So 20 point kalilah RM20 kalilah satu lot. Tolak fees, dapatlah 500, rugilah 540. So tolak je dari, dengan 4,500 ni. Jadi 3,960 jadi margin call lah. Maknanya kalau anda nak overnight lagi, anda kena top up seminimum tu lah. Tetapi kalau anda nak day trade, masih boleh. Cuma jangan overnight lah, kena tutup position lah. Okay. Okay, ni antara kos-kos dalam brokerage untuk day trade 20 hingga 36, 36 hingga 50, depends. Memang of course lagi murah kalau kita ada volume lah, kita trade besar. Antara perisian chart pula, anda boleh subscribe kepada Bursa Station lebih kurang RM1,000 setahun, RM80 kot macam tu sebulan kan. Kalau yang free pula perisian, ada RHB Trade Smart, ada RHB CQG Desktop, ada RHB TS. Yes. Ini ada terma syarat lah. Kita punya Trade Smart dengan GTS memang percuma. Kalau macam CQG Desktop ni yang canggih ni, dia minta 10 lot minimum. Maknanya 10 in 10 out lah. Okay. Nak subscribe yang lagi canggih, ada Next View, eSignal, Trading View dan MultiWave. Sekarang ramai orang subscribe to Trading View. Dah tak mahal sangat Trading View, is lagi better daripada Bursa Station lah. Ramai-ramai yang subscribe. Kan untuk platform, siapa yang pakai Trading View memang akan minat lah pakai link dengan CQG Desktop. Bermakna anda buka Trading View, anda login CQG anda dalam tu, anda boleh trade directly dekat chart tu, dekat Trading View tu. Dan sangat menarik lah. Kita akan guna apa nanti? Kita akan pilih antara CQG Desktop dan AES GTS. Kita tak pakai JTrader lagi sebab rata-rata hampir ke semua, semua kot broker di Malaysia takkan pakai global JTrader lagi. Rasanya end of this year dah tak ada lah. Okay. So buat apa kita fokus kepada platform yang bakal tak ada? Better fokus kepada platform yang ada lah. Dan of course kita punya platform yang JTrader tu akan diganti dengan platform yang lain jugalah. Tapi yang tu belum keluar, kita tunggulah. Sekarang fokus untuk CQG Desktop dan ASJTS lah. Untuk platform, kalau siapa tak sabar nanti boleh tengok dekat channel saya lah. Boleh pilih. Tapi saya cakap, kalau you dah try CQG Desktop, you akan rasa betapa bestnya lah trading sistem ni. Nak-nak kalau dia dah ada pengalaman, dia dah pernah trade, memang the best lah CQG Desktop. Tambah-tambah pula boleh link dengan Trading View. Okay, antara kos lain, masa kita lah untuk melakukan pasaran, melakukan analisa pasaran dan untuk melakukan order. Okay, sekejap eh. Thank you.
Okay. Trade contract bulan ke berapa? CPO gunakan bulan yang ketiga, elakkan kontrak bulan yang pertama sebab itu adalah spot month lah. Spot month ni dah dekat dengan expired. Nanti dekat-dekat dengan physical kita tak nak lah dia berlaku. Alright, keluarkan kontrak bulan pertama dalam sistem trading anda bagi mengelakkan salah tekan. Okay, so konfirmkan dengan FB anda jika tidak pasti. Pastikan anda biasa trade bulan yang ketiga je lah. Bila tukar-tukar. AES GTS tak ada, tak support Mac. Tapi boleh pakai handphone lah. CQG tak ada masalah sebab dia macam trading view. Dia web-based platform. So, you pakai OS apa pun boleh lah. Okay. Cik Izzah. Okay, lepas tu tak apa, untuk platform esok kita go through detail. Tengok satu-satu. Ha? Macam mana nak tahu bulan yang ketiga? Cara paling mudah untuk tahu kontrak. Ada dengar bunyi-bunyi kipas tak? Takut mic ni kena kipas lah. Buka portable aircon ni, kuat lah bunyi dia. Ada sikit eh. Itulah kipas pula sebelah kiri. Speaker sebelah kiri. Bunyi belaga-laga. Itu masalah. Sekejap, adjust ya. Kipas yang panas tu. Angin, angin. Betul lah tu. Nak pusing kot sini kan tak kena. Sini dah lah panas dah ni. Kejap eh. Kalau bunyi ni kuat tak? Dia dah. Dia ada bunyi kuat yang mengganggu tak? Kalau tak mengganggu, saya biar dia open. Okay, alright. Tutup kipas, senang sikit. Tak ada bunyi belaga-laga. Ada balik? Kipas dah tutup. Tapi yang ni sebelah ni speaker susah sikit. Speaker pula, mic susah sikit nak kena. Sekarang okay tak? Sekarang? Bising tak? Ada bunyi bising tak? Okay dah alright. Okay. Cara paling mudah untuk tahu kontrak bulan berapa, pergi rujuk Bursa Malaysia punya website, masuk je. Lepas tu dekat homepage dia tu, dekat bawah tu, contohlah katakanlah hari ni 10 Julai. Dekat bawah tu tengok ada tarikh dia 10 Julai. Yang pertama tu dia tunjuk. Okay. Masa Julai tu hari kita trade September lah. Sekarang kalau kita buka, of course dia dah jadi Oktober lah. Okay. Dia dah jadi Oktober. Sebab sekarang dia dah Oktober. Dia kira macam ni lah. Sekarang bulan Julai. Sekarang bulan Julai lah. Sekarang bulan Ogos tetapi belum 15 hari bulan. Jadi belum 15 hari bulan, kita ambil Ogos ni sebagai spot. Spot month, bulan yang pertama. Bulan yang kedua adalah bulan September lah. Bulan yang ketiga of course Oktober. Tetapi kalau bulan ni lepas daripada 15 hari bulan, Ogos is no longer there. Ogos dah expired. Ogos dah expired, maknanya bulan yang pertama adalah bulan September. Dan bulan yang kedua adalah bulan Oktober. Dan of course kita yang trade bulan Oktober ni tadi dah bertukar kepada bulan November. Okay? Faham eh? Sebab itu setiap 15 hari bulan dia expire, 16 hari bulan tu kita, 16 hari bulan setiap bulan kita akan tukar bulan lah. Bulan trade. Okay? Term dalam trading, term asas. Okay, contoh dia inilah, kalau breakout ni. Okay. Ni paras resistance lah.
Harga naik, lepas tu dia jatuh. Harga naik, dia jatuh. Harga naik, dia jatuh. Dekat level-level ni dia mesti jatuh. So ada ada macam satu resistance. Tiba-tiba dia break. Okay, yang break ni kita panggil breakout. Okay, breakout. Retracement atau pullback pula. Okay, bila harga, sesuatu harga naik ataupun turun, dia tak boleh naik terus macam ni. Dia mesti naik, retrace. Naik, retrace. Naik, retrace. Naik, retrace, naik. Yang tu. Okay. Yang retrace ni, yang macam ni adalah retracement ataupun pullback kita panggil. Okay, kalau menurun pula, dia akan jadi macam ni lah. Okay. Yang ni retracement ataupun pullback. Okay. RRR, risk reward ratio ataupun risk return ratio. Biasanya nisbah antara rugi dengan profit lah. Contoh kalau kita buat satu nisbah dua, paling sikit pun satu nisbah dua lah. Maksudnya we are willing to lose $1 untuk dapatkan $2. Simple. Kalau satu nisbah tiga lagi bagus. Kita merisikokan RM1 untuk dapatkan RM3. Contoh kalau ni jadi 10 pun, ni jadi 30 pun samalah. Contohlah ni 10 mata, 30 mata. Kita merisikokan 10 mata stop loss untuk dapatkan 30 mata TP, target profit. Berbaloi ke tak berbaloi? Of course lah berbaloi. Sebab risiko kita 10 tapi kita punya return 30. Okay. Jangan ada orang dia tak letak stop loss tapi dia nak ambil TP 10 point je, 10 point je, 5 point je, 5 point je. Itu salah dari segi risk return reward. Sebab dia akan jadi macam ni lah. Dia akan jadi, sekejap. Ambil 10. Nak ambil 10 point, okay. Tapi dekat sini risk tak tahu berapa. So risk jadi macam infinity, tak letak stop loss. You unlimited kan you punya losses. You limited kan you punya TP. Taklah lah dari segi risk return reward. Dia at least satu nisbah dua. Kalau dapat buat satu nisbah 10 lagi bagus lah. Itu dia yang cara yang betul. So bila you masuk banyak kali, kalau tekanlah you kalah 6-7 kali pun, tapi sekali win, you win big, menang besar. Yang penting, okay. Long ni buy, short ni sell. Okay, untuk terma kita sambung esok punya webinar. Okay. 3-4 tu esok. Okay, masuk technical analysis. Tetapi yang asas sahaja. Okay, antara-antaranya lah ni. Yang paling penting sekali untuk anda ketahui adalah ni. Hafal eh. Saya bagi slide ni, saya bagi link video ni, recording apa semua. Yang ni kalau boleh hafal. Sebab ini penting. Ini sangat penting dalam you punya, apa orang kata, antara faktor besar yang menentukan kejayaan you dalam bidang trading ni lah. Senang cakap macam tu lah. Okay. Okay. Analisa technical ataupun technical analysis. Apa tu technical analysis? Technical analysis alat dia untuk mengkaji pergerakan pasaran. Okay. Dia menggunakan carta. Dia menggunakan carta lah, chart. Okay, jenis-jenis chart yang biasanya ada 4 lah. Kalau pakai candlestick lah sebab information dia banyak. Kita ada juga bar chart, line chart, point and figure. Okay, ini candlestick. Okay, candlestick biasanya orang paling banyak pakai sebab dia ada banyak information. Okay, dia ada open, dia ada close, dia ada high, dia ada low. Okay, ini yang echo ni kita panggil upper shadow.
Ekor bawah kita panggil lower shadow. Ekor atas kita panggil upper shadow. Okay. Warna yang menentukan dia, okay, ni body dia. Kalau buka rendah, open rendah, close higher, dia akan jadi satu candle bentuk yang berwarna hijau ataupun warna putih. Biasanya tu je lah color dia. Dua color. Hijau atau putih. Kalau dia open pula tinggi, dia close rendah, okay, dia akan jadi warna merah atau hitam. Okay, dua kali. Biasanya lah yang kebiasaannya dua kali tu. Okay, kalau hijau, of course, candle yang bagus lah, nak menaik lah sebab buka rendah tutup tinggi. Merah, candle yang tak bagus lah, very candle lah. Ya tu, sebab buka tinggi tutup rendah. Okay. Okay, ni antara chart yang lain, nampak chart, dia tak, dia body dia ada high, open, close, low, tapi dia tak create body. Okay, dia tak pakai, line chart, dia lagi lah, dia ambil satu je, dia ambil close je. Close tu dia sambung jadikan line lah, tak pakai ke. Point and figure, kalau price naik dia X, kalau price turun dia O, tak pakai juga. Okay. Sikit sebanyak tu tak support resistance, support resistance sangat penting. Okay. First, apa tu support? Support, kalau harga jatuh satu tempat ni, dia lantun balik. Jatuh satu tempat ni, dia lantun balik. Okay. Jatuh lagi, dia lantun balik. So, ini kita panggil support area. Support. Dia tak boleh tembus kawasan. Okay. Apa itu resistance? Resistance, kalau dia naik, dia patah balik. Naik, dia patah balik. Naik, patah balik. Dia tak boleh nak tembus area, satu area ni. Ini kita panggil resistant area lah. Lagi banyak dia touch, lagi kuat support atau resistant tu. Lagi kuat dia punya dinding dia. Ha, tapi bila dah lagi kuat tu, bila dah lagi lama, lagi panjang tu dia punya support or resistant tu, bila dia pecah, lagi kuat dia punya bunyi dia. Okay? Itu konsep dia. Boleh dikenali sebagai pasaran sedang bergerak mengikut jangka masa yang digunakan. Okay. Support menjadi resistance apabila harga pasaran telah pecah breakdown ke bawah. Resistance menjadi support apabila harga pasaran telah breakdown naik ke atas. Okay. Apa maksud support menjadi resistance? Support menjadi resistance. Okay. Ini jadi support. Tiba dia break. Yang kita cakap breakout tu kan. Okay. Bila dia dah break, dia main kat sini balik. Okay. Dia touch level ni, level yang sama is significant. Bila dah tembus, dia susah nak lepas. Nak naik balik. Ini support. Ini resistance. So support become resistance tadi. Okay, SBR lah. Panggil. SBR area. Okay. Mana, manakala kalau resistance menjadi support pula, first ni resistance lah. Tak tembus tak boleh. Tiba dia break dekat OS tu. Dia datang balik kat support tu. Tapi tak boleh nak jatuh juga. So buat dia kuat. Okay. Ni first resistance. Become support. Support. RBS. Dia jadi RBS. Okay. Resistance become support. So, macam mana nak kenal pasti harga support resistance ni, sokongan dan tangan ni? Harga yang berulang lebih lama dan banyak, harga berulang tu lebih kuat pada sokongan dan tangan dia. Itu satulah dengan cara look to the left, dia nampak. Eh, level ni dia dah touch tapi tu hari tak tembus. Sekarang dia touch lagi. Kuat ke tak kuat? So, dia dah tahu kat situ boleh jadi support ke resistance. Nak pula sebelum ni ada lagi. Sebelum ni ada lagi. Maknanya lagi banyak level tu susah nak lepas. Maknanya itu adalah support dan resistance yang kuat lah. Kita akan tunjuk contoh aja lagi. Lepas tu dengan menggunakan Fibonacci retracement, dengan menggunakan trend line dan dengan menggunakan moving average. Ada empat lah
sebenarnya kalau you gunakan support resistance ni dengan kombinasi Fibo trend line ataupun moving average ataupun support resistance biasa and combinekan dengan candlestick reversal yang anda wajib hafal tadi, it's beautiful. Cukup dah sebenarnya untuk trading, memang cantik. Okay. Alright. So, okay. Ini contoh harga yang berulang. Touch. Dikurang dekat. 4 kali. Test. Tak apa. Tengok, dia bukan saja tak lepas, dia jatuh jauh. Banyak. Ini daily je. Jatuh banyak. Boom. Baru break kat sini. Breakout. Tengok dia punya pergi dia. Oh. Jauh. Sekejap eh. Sekejap. Ada kecemasan. Harap semua everything okay. Okay, sorry ya, gangguan sikit. Dia punya pecut ya. Okay, so dia boleh turun balik dengan jayanya. Dekat level sini dia berhenti. Nampak? Kenapa penting sangat line ni tadi? Ini resistant dah jadi support balik. RBS lah. Resistant become support. Okay. Berat ni area support. Area resistant. Okay. Area support. Nampak eh? Ni pun boleh ada trend line. Ni semua area support. Based on trend line. Memang kalau kata ditarik betul-betul, tarik lurus. This is all resisted variable. Okay. Garis tak lurus je, garis sengit. Nampak kan? Dia. Okay. Ni Fibonacci retracement pula. Okay, Fibonacci ni jangan risau. Kalau yang dah tahu biasa-biasa lah. Tapi kalau yang tak pernah ada pengalaman tu, Fibonacci ni merupakan satu tools yang dah ada dalam charting platform. Kita just ambil dan tarik je. Top to bottom, bottom to top. Untuk dapat level-level yang tertentu. So
seperti 23.6%, 38.2%, 50%, 61.8%, 78.6%, 80%. Is a depth of level of retracement tu tadi yang penting. Kita nak tahu dia support dekat mana, dia berhenti dekat mana. Okay, dia ada banyak level. Dekat macam mana kita nak tahu bila dia dah berhenti tu, sebenarnya kita kena tengok dengan candle reversal. Kita kena combine dengan candlestick. So macam contoh yang ni, okay, kita tarik sini ke sini. Okay, ni abaikan dulu, ni sebelah ni. Jadi semua abaikan dulu. Abaikan. Okay, ambil ni. Okay. So bila tarik ni, dia akan keluar lah level ni, level ni, level ni, level ni, level ni, level ni. Okay. So nampak tak bila kita tarik, katakanlah yang sebelah sini ke kanan ni, tak wujud lagi eh. Bila kita tarik, okay, dia hold dekat sini level. Level 38.2%. So katakanlah ada candle reversal. So kita tahu dia support retracement price ni dekat 38% Fibonacci level. Okay. Okay dah habis yang tu, kita tarik lagi. Okay, dah terbentuk lagi satu high ni. Tarik pula daripada sini ke sini. Okay, katakanlah ni semua tak ada lagi eh. So nak tengok level mana. Tak dapat banyak ni. So ternyata dia berhenti or dia support dekat level 61.8% Fibonacci. Okay. Dan kemudian dia banyak bertahan dekat level 50. Okay, setiap level tu dia ada support resistance ni jugalah. Tapi yang strength yang kuat kat sini. Ini dia tak boleh tengok betul-betul situ sebab kita tak tahu dia nak berhenti kat mana, level mana satu. Level mana satu dia nak berhenti. Okay, katakanlah dia berhenti kat sini. Kita tak tahu mungkin dia boleh jatuh balik. Kat situ peranan lagi sekali candlestick reversal tu penting. Kalau tak ada candlestick reversal, so meaning no entry lah. Tak ada lah. Dan kalau ada candlestick reversal, ada entry kat situ, kita tahu stop loss kita kecil je kat bawah tu. Kalau dia naik, return dia banyak mana. So risk reward return tu tadi penting. Okay, nampak idea dia. Okay, lepas tu based on moving average. Okay, moving average ni, line ni, nanti saya akan beritahu macam mana line ni terbentuk lah. Ni kita pilih dua, tapi of course dia salah satu jenis indikator juga kita pilih ya. 200 moving average contohnya kan. Ini saya aplikasikan dekat 60 minit chart CBO. Okay. Tengok dia jadi support, dia break eh. Support pecah lah ni, breakout ni. Okay, dia boleh jadi pula resistant dekat level ni. All the way down eh. Banyak ni, bukan sikit. Tengok resistance juga kat sini pun ada resistance. Breakout boleh. Okay, breakout. Dia support pula kat sini kan. So nampak. Again, moving average juga boleh menjadi support resistance. Again, kalau you nak pakai moving average, tips daripada saya, of course kalau Encik Guafi dia akan bagi average dia lah. Yang kombinasi dia, yang tu nanti tunggu webinar dia ataupun kelas dia lah. Okay, tu rahsia dia. Nanti yang buat yang ni dia masuk YouTube. Nanti orang yang terpilih kelas tahu pula. Okay, so tips yang saya boleh bagi tahu, tengok satu-satu moving average ni anda test. Berapa hari punya moving average, dekat time frame mana, berapa banyak kali price to respect this moving average. Kalau you tahu dia respect banyak kali, meaning moving average tu cukup bagus untuk dijadikan panduan. Okay, untuk dijadikan panduan bermakna anda boleh buy atas moving average, anda boleh sell bawah moving average. Anda boleh buy support moving average, anda boleh sell at resistance moving average. Combine lah dengan candlestick reversal. Okay. Okay, konsep asas trend. Sebelum nak cerita pasal satu lagi support resistance pasal trending tadi tu. Trend ni dia naik, dia terbentuk dalam chart lah. Of course lah, dia ada tiga je naik,
turun, CC. CC ni flat lah ataupun sideway kita panggil. Ataupun dalam bahasa shortcutnya SW. Okay. Nanti kalau you dah masuk grup senior, grup yang besar lepas kelas nanti, you or senior akan cakap bahasa yang pelik-pelik lah. Bahasa trader lah. Okay. So kadang-kadang sideway ni dia cakap SW je, TF time frame. Yang tu yang kena belajar juga term-term asas pasal features ni. Esok yang tu yang kita akan sambung. Itu juga dalam webinar esok tu. Lepas tu, apa lagi? Dia berbentuk dalam zigzag. Okay. Macam ni lah zigzag yang tadi. Dia mesti ada pullback dengan retracement. Okay. Dan uptrend yang terbaik bergerak secara 45 darjah. Okay. 45 darjah. Kita ambil ke tengah ni ya. Okay. Trend yang terbaik. Dia kita panggil healthy. Healthy trend. Maksudnya trend tu mungkin kuat lagi untuk bertahan. Itu yang bagusnya. Okay, trend ada tiga arah. Ni nak kenal pasti trend. Asas untuk market structure. Sangat penting, sangat berguna untuk determine dan identify trend. Okay, you boleh guna. Dan nanti, of course, ni asasnya. Nanti market structure, you akan belajar lebih detail. Macam mana nak draw, macam mana nak detect permulaan uptrend, macam mana you nak detect permulaan downtrend. Okay. So yang ni market uptrend, selagi dia buat higher high, ni dan higher low, dia uptrend lah. Okay, low ni lagi tinggi daripada low ni. Low ni lagi tinggi daripada low ni. High ni lagi tinggi daripada high ni. Itu lah. Dia sentiasa buat high baru, low baru. Okay, kalau market downtrend pula, dia sentiasa buat low baru dan higher low, lower low. Dan buat lower low baru. Okay. Ni low ni lagi rendah daripada low ni. Low ni lagi rendah daripada low ni. High ni lagi rendah daripada high ni. High ni lagi rendah daripada high ni. Tentulah. Okay. Sideway of course dekat situ je lah lebih kurang. Rindong, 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 rindong. Body kat situ je lah. Okay. Kecuali sampai dia breakout lah. Tunggulah dia nak breakout ke atas ke, ke bawah ke. Okay. Trend is your friend except at the end when it bends. Okay. Ikut trend pasti berjaya. Jangan lawan trend. Kadang-kadang pelik eh. Macam hari ni. Hari ni market CPO. Market CPO bullish lah. Uptrend. Tetapi apa yang terjadi? Kebanyakan trader bila harga dah naik ni, dia orang pun terus sell dengan harapan lepas tu price tu akan terjun lah. Okay. Tapi apa yang berlaku, price keep on naik, naik, naik dan terus naik. So anda tertangkap lah dekat situ, terkena lah. Kalau anda lawan trend, jangan lawan trend ni, kawan kita, jadikan dia kawan. Dia naik, kita pun naik lah. Sampailah kita jumpa band tadi tu, sampailah kita jumpa market structure ataupun trend tadi dah berubah. Ini dah permulaan untuk downtrend. Baru kita cari short pula. Okay, jangan lawan dia. Anda lawan dia, anda mesti kena. Okay. So, ini adalah major trend. Okay. Trend ni tak cantik. Dia terlalu steep. Bukan 45 darjah. Yang ni cantik 45 darjah. Okay. Dia turun pun laju. Naik pun laju. Dapat tangkap sell kat sini bagus jugalah. Tapi kita tak cakap healthy lah. Yang ni kita cakap healthy sebab ini boleh masuk. Boleh masuk. Boleh buy dekat atas trend ni. Okay, of course ni dah break lah. Jadi saya boleh. Baru itu. Okay, ni down, medium trend dia. Ini contoh short term trend dia. Garis-garis ya. Okay, ni trend line sebagai support resistance lah. Boleh jadi support, part support. Ni dah boleh jadi support yang telah pecah dan telah menjadi resistance. Boleh juga. Walaupun dia bukan dah
vertical horizontal line. Dia dalam keadaan trend line. Dengan. Okay. Daripada skenistik ni yang tadi kita dah go through. Kita nak belajar reversal candle pattern. Candlestick reversal pattern. Ataupun orang panggil dia punya short term. Lupa lah. CRS. Candlestick CSR. CSR. Candlestick reversal. Candlestick reversal. CSR. Okay. Sekejap. Okay. Candlestick ni, dia ada nama-nama yang lebih kurang nama sama. Okay. Macam sesetengah nama tu, ada orang tahu nama ni, ada orang tahu nama tu. Tapi dia sebenarnya adalah benda yang sama. Nama je mungkin berbeza. So tak payah gaduh. Yang mana nama yang lebih kurang saya tahu, sama maksud dia, sama bentuk dia. Saya masukkan sekali. Contoh macam ni, bullish outside bar. Ada orang cakap, no. This is not bullish outside bar. This is bullish engulfing. No. Ada orang lain cakap, ini bukan bullish engulfing. Ini morubuzu. No. Ada pula yang cakap, ini engulfing. Engulfing belt. Dia cakap, sudah. Satu semua, no. Padahal dia adalah benda yang sama, nama dia berbeza. Sebab, candlestick ni asal dia daripada Jepun. Okay, daripada peniaga begas. Dia buat bentuk. So, asalnya Jepun lah, Japanese candlestick. Lepas tu, kadang-kadang Barat pun ada benda yang ditukar nama dan sebagainya lah. So, jadilah banyak nama. Okay. Yang paling penting, nama tu tak berapa penting sangat. Yang paling penting, bentuk tu anda tahu bentuk apa, anda tahu dia bullish reversal ataupun bearish reversal. Apal dia tu. Okay. Nak buka kipas balik lah. Wah, try buka slow lah. Okay, dia ada pair-pair dia. Okay, yang pertama kita pergi pin bar. Kita panggil pin bar. Ataupun hammer. Okay. Syarat dia, kaki di bawah lebih panjang dari badan 2 kali. Okay, ni badan. Ni kaki. Lebih kurang 2 kali tak? Lebih kurang lah. Okay. Jadilah pin bar ataupun hammer. Hammer macam hammer dia nak ketuk ke atas. So bullish lah. Sesuai digunakan bila trend kuat, tidak sesuai untuk counter trend. Okay, katakanlah kalau trend tengah menaik, anda jumpa timbah. Okay lah, sesuai digunakan bila trend kuat. Dan ikut trend lah, maknanya kita ikut trend. Jangan trend menurun. Timbah ni bullish, bullish punya signal. Okay. Jumpa timbah kat sini. Tak boleh. Tak sesuai untuk counter trend. Dia mesti ikut trend. Okay. So jangan salah. Yang kedua, lawan dia pimba juga, tapi sebenarnya kita panggil bearish pimba ataupun shooting star. Konsep dia sama, kaki lebih panjang dari body 2 kali tetapi kaki belah atas. Nak-nak ni kalau kita jumpa area resistance, so maknanya menandakan harga tu nak jatuh lah. Okay, harga nak jatuh. Baik, baru sampai. Okay, lepas tu next. Bullish outside bar. Bullish outside bar ataupun bullish engulfing ataupun morubuzu. Ini bullish lah. Nama pun bullish.
Kendel kanan menutupi kendel sebelah kiri. Kendel kanan besar dan high dia ni mesti menutupi kendel sebelah kiri. Dan low dia, high dan low dia. Okay. So ini bullish outside bar. Menandakan harga tak naik. Okay. Yang lawannya pula adalah bearish outside bar ataupun bearish engulfing. Candle kanan menutupi candle kiri, sama aja dia punya konsep. Tapi ini a sign of bearish. Okay. Warna dia warna merah atau warna hitam yang besar. Tunjukkan harga yang jatuh lah. Pair yang ketiga, inside bar ataupun harami. Harami ni bahasa Jepun, maksud dia perempuan mengandung. Sebab dia terdiri, dia consist daripada dua candle. Tak kira lah colour apa pun. Candle yang kiri dia besar, candle mak. Candle yang ke kanan ni, candle kecil, candle anak. Dan lebih kurang dia kecil je lah dia punya bentuk dia tu. So nampak macam perempuan dengan anak dia, siapa yang mengandung tak tahulah. Okay. Dia punya sifat dia, harami ni menaik, terbentuk daripada dua candle. Candle yang pertama punya ibadah yang besar dan candle yang kedua tubuh yang kecil. Dia punya body dia tu kecil. Dan benar-benar diliputi oleh candle yang pertama. Waktu dia, apa nama dia panggil, apa ni, engulf. Dari itu dia tutup. Okey. Dia tutup. Benar-benar diliputi. Sifat bullish atau bearish inside bar ditentukan oleh warna mother bar ataupun candle sebelah kiri lah. Ni mother dia. Candle sebelah kiri. So menandakan apa? Bullish lah. Sebab candle kiri warna hijau. Candle kiri menutupi candle kanan. Yang bullish outside bar tadi, candle kanan menutupi sebelah kiri. Jangan salah eh. Tapi of course, it doesn't matter which side of it. You tengok mother bar tu tadi, you boleh determine lah bullish dengan bearish dia. Okay, actually dia nak entahlah 100%. Confirm ni kalau jadi macam gini je dia naik. Tak. Tapi probability dia ada dan tinggi lah chances dia. That's why pentingnya juga kegunaan dengan kombinasi support and resistance tadi tu. Sama ada dekat atas moving average ataupun dekat atas line ataupun dekat atas support and resistance biasa. Ataupun dekat Fibonacci tadi. Okay. Bearish inside bar. Okay. Warna mark, color warna merah. Jatuhlah bawah. Sama juga candle kiri menutupi candle kanan. Morning star. Morning star dia terdiri daripada tiga candle. Okay. Dah buat U-turn. Okay. Morning star matahari terbit. So jika ada gap ke bawah dia lagi kuat. Jika tak ada gap boleh guna tapi kurang kuat. Okay. Candle besar jatuh. Candle kecil dia absorb. Naik balik. So ini Morningstar. Jumpa ni memang best lah. So ni untuk harga nak naik. Bullish. Kalau anda jumpa evening star pula. Tadi morning ni evening matahari terbenam. So terbenam nak jatuh lah. Ingat-ingat macam tu je. Mana kan drawing ni sekejap. So dia U-turn terbalik nak jatuh. Sama juga kalau ada gap kuat, kalau tak ada gap kurang kuat tapi tetap boleh digunakan. It consists of a three candlestick. Double bottom bar. Kaki candle bawah selari dengan candle sebelumnya. Mesti sama. Dan body yang candle kanan ni mesti break body candle sama ni. Okay, yang penting kaki sama. So dia bullish lah.
Double top bar pula untuk bearish. Kaki atas yang kena selari sama dan candle tu. Ni kedua ni mesti break candle pertama ni. Body. So is a reversal candle untuk harga nak jatuh. Okay, ini tolong hafal. Anda nak sukses dalam trading, anda mesti kena hafal. Dan nanti tak pening. Cikgu Afi cakap, anda pun tahu, anda pun dengar, anda pun faham. Sebab pattern-pattern tu dah ada dalam kepala. Okay. Habis bab candlestick. Moving average, macam saya cakap, saya nak terangkan pasal moving average tadi. Macam mana moving average terbentuk. Contoh kalau kita pilih moving average 5. 5 days moving average. Moving average adalah purata harga. Okay. Contohnya ada 5, ada berapa ni? 7 closing date. Harga tutup. Kita pun ambil lah hari pertama, 5 hari yang pertama punya closing. Bagikan dengan 5 dapat 1 point, 13 ni tadi. Hari yang kedua pula kita ambil daripada sini. Start daripada 12, 18 bagi dengan 5 balik, average yang dia balik tadi. Jadilah 1 titik 1 point. Sama juga yang ni seterusnya, start daripada 13. Jadi 1 titik. So inilah moving average yang disambung tadi. Kalau 5 hari, 5 hari je. Kalau 100 hari, dia ambil 100 hari. Next. Dan itulah. Okay, kelebihan moving average ni bila market trending, sedap lah, cool lah. Sampai market tu band. Okay, price tu. Lagi dia dah cross tu. Okay, kalau dia dah cross balik, sini sell lah. Kekurangan dia bila market sideways. So, bila market choppy, sideways, moving average macam ni. Letih lah. Sini kena, sini tak kena, sini kena, sini kena. Dia jadi macam tu. Tapi kalau trending, best. Okay. Untuk kena pasti trend, boleh. Atas moving average, buy. Uptrend. Bawah moving average, downtrend. Dan boleh digunakan act as a support and resistance macam yang saya tunjuk sebelum ni. Skor cara guna, beli atas line moving average. Jual di bawah line moving average. Itu saja untuk hari ini. So, kita sambung webinar yang lain. Okay. Ada apa-apa soalan tak? Dan boleh tak faham? Macam Cik Yahuzah ataupun Cik Zahar. Okey tak? Nampak tak idea? Nampak tak gambaran tu? Faham eh? Boleh faham eh? Okey tak apa. Lepas ni saya akan convert video ni. Saya akan upload. Saya bagi link. Boleh tengok lagi berulang-ulang. Dan saya akan bagi slide ni untuk anda hafal candlestick reversal tu tadi. InsyaAllah key dia dekat situ. Untuk nak trading, anda dah faham sikit-sikit pasal chart tu, insyaAllah dah boleh. Sebab anda nak pergi lebih advance dengan webinar Wafi nanti. Tu je yang saya risau, sebab tu asas ni penting. Tapi sebenarnya bukan nak kata yang advance tu tak penting. Tapi kalau anda faham betul-betul yang pasal asas ni, sebenarnya dah boleh guna untuk trading pun. Okay. Tapi of course Wafi dia banyak secret, dia banyak lagi teknik yang lagi bagus. Cuma kalau tak faham yang asas ni, susahlah nak faham teknik-teknik dia yang sangat advance tu. Okay. Sebab saya pun kadang-kadang susah nak faham dulu. Okay. Jadi kalaulah nak tanya apa-apa soalan lagi, boleh tanya dalam grup Telegram. Sambung. Atau nak PM saya personally, Abah Fukon. Lepas tu, esok jangan lupa 9 suku. Kita ada second webinar. Walaupun sistem tu tak ready, tak penting lagi. Untuk anda yang lebih penting bahagian trading je lah dulu. Tetapi bila one day you dah dapat sistem, masa tu sebenarnya lagi praktikal lah untuk belajar sebenarnya. Tapi of course is a choice yang you boleh tengok pilihan mana, at least nak pilih sistem yang mana dan sebagainya. Dan yang paling penting ada pasal type of order. Order tu penting. Order ada banyak type lah dalam features ni. Tak boleh salah order. Kena menggunakan order type yang betul. Kalau salah boleh rugilah. Itu kena faham sikit. Lepas tu pasal apa ni, term-term tu lah, terma-terma yang digunakan dalam futures market.
taklah begitu penting terma-terma ni, tapi untuk pemahaman anda yang lebih cepat. Kadang-kadang nanti bila senior dah bersembang, dia guna short term ya. Dia guna term-term asas ni, term-term futures ni je. Kalau kita tak faham nanti lambat sikit lah. Kita tinggal nak kena tanya balik, nak kena tanya balik kan. Kalau kita dah ingat, dah faham, senang. Okay, so dah 10.45, kita berhenti kat sini. Tunggu dalam masa setengah jam, saya akan bagi semualah link video dengan ni sekali. Baik sekali. Kalau macam itu, saya sudahkan webinar pada malam ni dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam.